Polis akan memanggil Ketua Suruhanjaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Latif Fakoya bagi merakam keterangan berhubung pendedahan 9 rakaman audio oleh Suruhanjaya itu minggu lalu. Menurut Ketua Polis Negara Tan Sri Abdul Hamid Bado, pihaknya telah menerima kesemua 9 set rakaman yang didakwa konspirasi jenayah peringkat tertinggi dipercayai melibatkan bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dan beberapa individu lain. So, 9 klip itu ya, kita akan menjalankan siasatan semua angle daripada mana audio itu diperlui, macam mana ia diperlui, lepas itu kandungan audio tersebut adakah dia authentic atau tidak, ya. So, dan kita akan menjalankan siasatan di bawah beberapa section di bawah kanun jenayah penal code. Yang pertama di bawah section 203A penal code, iaitu berhubung dengan pegat pejabat awam mendedahkan siasatan, ya, siasatan rasmi kepada pihak yang tidak sepatutnya didedahkan. Seterusnya di bawah section 218 penal code juga, kanun keseksaan, pejabat awam membentuk satu rekod ataupun tulisan, ya, yang tidak betul untuk menyelamatkan seseorang daripada seksaan, daripada hukuman. So you create, yeah, something that is false, yeah, to enable someone to escape prosecution or punishment. Yeah. So di bawah section 218. Seterusnya di bawah section 8, Official Secret Act.